Iya, aku tadi. Terima kasih banyak tanpa anda yang menonton, tanpa anda yang menyokong, tanpa anda yang tweet, tanpa anda yang Instagram, 100 episod ni tak akan jadi. Terima kasih sebab selalu buat gelak. Terima kasih. Bahalul you. Bahalul you. Terima kasih sebab gelak lawak bahalul I. And terima kasih kepada semua. Inilah Fish. Inilah Fish. Dia yang memang umur 100 kat sini.